Bagus, bagus. Sambil-sambil guna produk. Ya, ya, ya. Hari keberapa dia ni berturut-turut guna? 18 kok. Wah, sudah bagus. Tapi memang lawah lah ya kok. Ini pun hati. Oh, di mana kamu? Tarawih ke mak-mak araya ke? Makan mufo ke? Mak-mak, ha. Cik Abel, Cik Abel. Araya ada. Husband. Husband. Araya ada. Ambil ni pula. Falipik pula ya dia. Dia baru terah dua hari lah ni. Falipik lifeline. Ha, Falipik lifeline. Dia rasa lupa. Dia rasa buwe tak payah terer dia tahu. Oh, comel lah tu. Susah lah buwe. Buang tu mudah. Nikmat besar tu. Betul, betul, betul. Masa tak rekod kau kena nasi. Yolah. Tak gerah. Memang betul lah Falipik ni. Memang dia memang lawah pelik lah. Sistem imun 78% sel semua duduk di usus. Tu lah masa. Rugi mereka yang tak cuba. Tak buka hati lagi orang-orang tu. Tak apa. Walaupun ramai dah kena Falipik ni deh. Yeah. Ada pasal mana? Depan rumah ke? Kan. Eh, jire belah ya. Weh, ada lagi dah Falipik. Ya. Yeah. Oh, aduh, hidup lagi pala ni. Nak ayaknya bagaimana?